Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Jadi hari ini kita akan sambung untuk chapter 7 iaitu electronic stability program ataupun ESP. So ESP ni adalah salah satu daripada safety system di dalam kenderaan yang mana ESP adalah jenis aktif uh, safety system. Okay. sebelum ni awak dah belajar kan. Jadi passive safety system, sebagai contoh SRS iaitu airbag, seatbag waktu uh, yang dia beroperasi bila berlakunya pelanggaran okay, ataupun collision. Jadi ESP ni dia akan bertindak sebelum berlakunya collision. Jadi dia adalah jenis Active Safety System. Okay, untuk introduction, sekarang ni seperti yang kita tahu banyakkan kenderaan dah ada sistem stability control. Okay, sebagai contoh proton sebagainya. Okay, proton dia dah uh, aplikasikan uh, Stability Control ESP Start daripada IRIS Model IRIS Kalau tak silap saya Okay, Jadi yang model-model sekarang ni Yang modern Kebanyakan dia dah ada sistem ESP Okay, Jadi Most of The stability control system Is called Electronic Stability Program Kebanyakan Stability Control Dekat Dalam kenderaan ni Famousnya Dia gunakan Perkataan ESP Electronic Stability Program okey Walaupun ada macam-macam lagi nama lain yang digunakan, dia adalah benda yang sama. Dia adalah Stability Control ataupun Stability Program. Okay. Stability Control are based on and linked to the Anti-Lock Braking System, ABS. Okay. ESP, dia ada ABS. So, ABS ni adalah yang paling utama di dalam Stability Program. Tak ada ABS, tak ada ESP. Okay. Dia mesti ada ABS. Okay. On some vehicle, the stability control system is linked to electronic suspension system. Ada juga kenderaan, kenderaan ataupun pengeluar-pengeluar pekulau kereta yang mengeluarkan uh, ESP ini bersama-sama dengan electronic suspension system. Dia kontrol bahagian spring sekali, bahagian suspension. Okay. Tapi yang paling utama adalah dia akan kontrol pada bahagian brake iaitu ABS. So, uh, berbagai jenis nama yang digunakan, contoh Audi, dia gunakan Electronic Stabilization Program ESP BMW Dynamic Stability Control DSC Ferrari CST Controller Stabilista Macam-macam <laughs> okay. Ha, macam -macam lagi lah nama Tapi benda yang adalah lebih kurang samalah Dia adalah Stability Program Ataupun Stability Control ESP help prevent skid, swerve and roll over accident. Okay. ESP ni dia fungsi utama dia adalah nak mengelakkan daripada skid ataupun uh, tayar tu uh, apa apa tergelincir. Okey, tergelincir swerve iaitu kenderaan dia apa nama tu apa lagi? Swerve, swerve ni dia bergoyang-goyang. Dia apa? Melayah lah orang panggil. Bila sebagai contoh, sebagai contoh paling senang, Seleco S tu. Seleco S dekat poli tu kan. Awak turun. Kalau bawa laju, bila awak corner je, tayar satu dah tak, dah akan tergelincir. Itu dah satu skid. so, dia akan ha, pusing macam tu. Kalau masuk dalam gaung tu, dia berguling pula. Roll over. Okay? Jadi, semua tu adalah accident yang kita tak nak lah. Kita nak elakkan. Jadi, basically, the system applies the brake at one or more wheels to help correct the steering. Cara ESP berfungsi adalah dengan kontrol braking pada sama ada tayar satu tayar ataupun dua tayar serentak. Jadi dia ada kontrol untuk brake satu tayar secara individu. Okey, setiap tayar tu kalau contoh contoh kereta contoh Tayar ada empat kan. Setiap tayar tu dikontrol braking dia secara individu, bukannya sekali tekan empat-empat. Tak. Dia akan kontrol secara individu lah salah satu tayar sewaktu ESP berfungsi okey kalau pada keadaan braking biasa dia akan break uh, 44 lah okey secara apa brake bias tu depan lebih daripada belakang okey kalau waktu ESP berfungsi dia akan break sama ada salah satu ataupun dua dia akan kontrol secara individu okey in some cases power to the drive wheel is also reduced okey dalam setengah keadaan ESP pun dia kontrol sekali pada bahagian enjin. Okay. Dia akan kontrol untuk enjin braking. It is important to remember that vehicle tendency to roll is influenced by its height, track, width and stiffness to the to, of its suspension. Okay. Jadi, lagi tinggi kenderaan selalunya kan, lagi senang nak roll over. Jadi, lagi berat kenderaan, lagi tinggi. Okay. Keadaan ta tayar dia, track traction ataupun ke jarak tayar tu memainkan peranan aa, ke atas satu-satu kenderaan. Jika berlakunya cornering yang mengejut dan sebagainya, tendency dia untuk roll over tu adalah lebih. Okay. If your vehicle has ESP on board, it also provide you with two further active safety system, the anti-lock braking system and the traction control system. Jadi dalam ESP ini, okay, yang utama dia adalah ABS. Dia mesti ada ABS. Selepas ada ABS, dia ada TCS iaitu Traction Control System untuk control traction pada bahagian tayar. Traction Control pun dia akan gunakan sistem brake iaitu ABS. Okay. Bila ada ABS, ada TCS, baru ada ESP. ESP dia akan control pada bahagian brake dan juga pada bahagian traction. Jadi ESP dia mesti melibatkan ABS yang paling utama dan TCS. Barulah ada ESP. Okey, jadi dia adalah tiga benda serentak lah. Okey. ABS prevent the wheel from locking during braking. TCS prevent the wheel from spinning when starting off and accelerating. Okey. ABS untuk nak mengelakkan tayar daripada lock bila awak sudden braking, awak brake, tayar dia tak lock terus. Dia tangkap lepas, tangkap lepas kan. Okay. Dan TCS pula dia akan mengelakkan daripada tayar tu spin. Okay. Tayar tu apa tu, tergelincir. Sebagai contoh, waktu awak start kereta, awak nak jalan, awak tekan minyak kuat-kuat, tayar tu dia tak terus tergelincir. Woo, uh, pusing. Dia akan start slow-slow dan terus laju. Okay. Sama juga waktu contoh uh, tempat yang licin, dia tayar tu dia tak terus tergelincir, nanti kereta awak turun balik. Okay. Jadi bila ada TCS, dia akan kontrolkan Jalan sikit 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 macam tu. Jadi awak punya tayar akan ada traction lah. Akan ada apa nama tu uh, luas permukaan itu akan bersentuh dengan lantai dengan lebih baik. Okey. Okey, jadi ini adalah a uh, dia punya gambaran lah kan. Okey. Di dalam ESP sistem ni dalam ESP yang besar ni, okey. Dia ada TCS, Traction Control dan juga ABS. Jadi ABS ni lah yang utama. Ada ABS, dia boleh tambah TCS, Traction Control. Ada Traction Control dan juga ABS, barulah boleh buat ESP. Okay, di dalam Electronic Stability Program, dia ada ABS yang paling utama, nanti Lock Braking System dan juga Traction Control System. Okay. ABS macam awak dah belajar sebelum-sebelum ni kan. Jadi dia anti-lock braking system prevent the locking of one or more wheels during braking and thus ensure that the vehicle remain steerable and is brought to a standstill quickly and safely. Okay, jadi kenderaan bila ada ABS dia akan prevent daripada tayar tu jadi lock terus daripada gelincir. Okay, dia akan break lepas break lepas untuk mem, uh, untuk apa memastikan awak boleh lagi steer Awak bawa awak pusing ni masih lagi dia boleh ikut. Okey dan juga dapat break dan dapat berhenti dalam tempoh masa yang awak nak. Okey. The ABS prevent the wheel from locking during braking by reducing the brake pressure. Jadi tekan brake walau sekuat mana pun bila ABS apa berfungsi dia akan tangkap dia akan bagi pressure kuat betul, -betul dilepas balik bagi pressure lagi lepas balik bagi pressure lepas balik walaupun awak tekan sampai habis. Okey. ABS modul dia akan memainkan peranan untuk nak release ataupun nak kurangkan pressure, bila tambah pressure, kurangkan pressure. Jadi untuk traction control pula, okey. You may occasionally experience a wheel spin when starting off or accelerating particularly on a slippery or wet road surface. Jadi ya, macam orang-orang muda kan, dia suka pergi isi minyak, habis-habis isi minyak, start kereta, spin tayar dulu. Wow, bubu jalan. <laughs> itu show off kan. Ha, <laughs> tu nak menunjuk. Kalau ada TCS, tak boleh nak spin tayar. Okey, dia tak boleh nak spin tayar. Sebab apa? Sebab dia akan uh, spin ni, tayar spin ni dia tak ada traction lah. Tak ada, tak ada apa, lekat dia tak, tayar tak lekat pada lantai. Jadi, itu adalah rugi. Lagi satu, Pembukaan tayar awak akan cepat haus. Jadi, untuk mengelakkan tu, TCS dia akan prevent atau mengelakkan tayar tu daripada spin secara free. Dia akan memberikan traction sikit-sikit-sikit kepada tayar. Okay, sebagai contoh, bila awak start engine, awak masuk gear, awak jalan, walaupun awak tekan minyak sampai habis, tayar tu bila TCS berfungsi, tayar dia tak akan terus spin. Dia akan bergerak sikit-sikit sampai lah kelajuan yang awak nak. Okay? Dia akan dia akan kontrol pada bahagian uh, braking juga sebenarnya. Okay? Pada bahagian ABS. The drive torque at each drive wheel. Ah, ni tak dapat baca apa benda tu sebenarnya. Okey, cerita dia dekat pada bahagian drive apa tayar tu, torque yang dihantar daripada apa transmission akan dihantar dengan lebih sempurna. Okey, sebagai contoh bila awak uh, nak naik bukit ke, sebagai contoh nak naik bukit, tempat tu licin sikit, di bawah tu bahagian tu licin. Jadi bila awak nak naik bukit, jika tak ada traction, tayar awak akan spin. Tayar spin, kereta tak boleh dapat naik. Okey, walaupun apa power tu dah lebih. Jadi bila ada TCS, traction control, okey, tayar tu dia akan pusing ikut pada torque yang diberikan oleh transmission yang cukup untuk traction pada bahagian tayar untuk naik. Okey. However, ESP cannot override a car's physical limit nor it can increase traction. Okey, cerita dia kalau ESP ni dia bergantung pada keadaan fizikal kenderaan jugalah. Bagi contoh, kalau lah kereta kita tu tayar dah botak. Tayar memang dah out, tak ada bunga lagi dah. Walaupun ESP ada, dia masih lagi memainkan peranan tapi dia tak dapat nak kontrol betul-betul awak punya kereta daripada mengalami keadaan yang tak digini. Sebagai contoh, oversteer, understeer ataupun rolling. Okey. ESP dia dapat dia masih lagi memainkan peranan. Okay, dia cuba brake... salah satu tayar untuk kita nak uh, stabilkan kenderaan balik tetapi dia bergantung juga pada keadaan fizikal tayar, keadaan fizikal kenderaan. Sebagai contoh pada bahagian tayar, brake pad, okey. Lagi apa lagi? Ah ha, keadaan kenderaan, keselamatan kenderaan lah... Okey. Kalau okey semua, ESP akan memainkan peranan dengan baik. Kalau tak okey bagi contoh tayar botak, brake pad habis, sama juga. Okey, ESP dia berfungsi tapi tak dapat nak berfungsi dengan baik. Okey. If the vehicle is pushed beyond its limit, its traction limit, ESP may not be able to correct the vehicle movement. Okey. Jadi kalau kata kenderaan tu dah dibawa dengan sangat laju, sebagai contoh, okey. Turun bukit pun hantam laju juga, okey. Cuba brake, ESP cuba brake tapi disebabkan oleh traction Kadang-kadang jalan permukaan jalan yang sangat licin, traction tak ada, sama. Okay, jadi ESP dia tak dapat nak membetulkan ataupun tak dapat nak prevent daripada berlakunya keadaan yang tak ada okay. ESP simply help the driver maintain control using the available traction. Jadi traction pada bahagian permukaan jalan dan juga tayar adalah sangat penting lah. Jadi kalau kata macam saya cakap tadi tayar botak sama juga tak dapat nak buat apa lah. So, untuk ESP, kata-kata yang ada ESP ni kebanyakannya dia ada button. Okay, dia tulis tu ESP off. Jadi, dalam keadaan yang biasa, bila kita on saja kenderaan kita, kita start engine, ESP automatic akan on. Okay, ESP akan on. Jadi, kalau kata kita tak nak ESP, kita boleh offkan dia. ESP off. off. Okay. Dia ada button untuk kita nak offkan dia. Jadi, untuk off ni, ada satu keadaan-keadaan lah. Kalau awak nak nak pakai macam contoh nak show off saja tadi kan nak buat wheel spin okey ha, uh, ataupun nak buat drift ke okey jadi kalau ada ESP awak tak boleh buat, buat drift okey ha, drift awak jadi dia tak ada drift lah jadi sama mas jalan elok okey Okay, ini ha, uh, daripada button bergantung pada kenderaan lah, bergantung pada pengeluar kereta di mana daripada letak lah, selalu dekat dengan bahagian instrument panel. Okay, ini adalah uh, punya gambaran secara secara senang lah okay? Bagi contoh kenderaan kita nak ikut uh, laluan yang straight laluan straight ni nak pergi okay? kita nak pergi laluan straight tiba-tiba adalah mangkuk ayun keluar tak bagi signal kan ni <laughs> macam lori ni kan ha, keluar tiba-tiba dengan tak bagi signal keluar melulu saja okay, jadi kita cuba nak mengelak kenderaan tu kalau tak ada ESP ataupun ES, Electronic Stability Control ataupun Electronic Stability Program, kita mungkin akan mengalami yang macam kalau merah ni. Apa dia ni? Okey, dia akan mengalami apa? Oversteer ataupun understeer. Okey. Kalau yang kalau yang ada ESP, dia akan dapat kontrol ikut pada yang kalau hijau ni. Dia akan dapat kontrol berdasarkan steering kita. Kita nak pergi ke sebelah mana. Okey. Okey, ini pun sama juga gambaran secara mudah lah okay, untuk ESP sebagai contoh dekat seleko S lah macam seleko S, nak pergi ke poli kan ha, jadi yang selalu terjadi kan turun-turun bukit ha, terlajak masuk ke dalam gaung tu kat bawah tu okay, bila ada ESP okay, dia akan cuba break salah satu tayar okay, supaya kereta kita tak oversteer ataupun understeer ok jadi boleh tak boleh faham ah? Okey. Kalau ada yang tak faham boleh direct PM saya tanya. Okey, apa yang tak faham saya akan cuba terangkan. DSP system is fast closed loop control system that use the ABS and TCS component infrastructure and controllers to improve vehicle handling and respond in critical situation. ESP ni adalah sistem yang sangat pantas. Dia dapat di, dia punya data ada lebih kurang dalam 25 data per second. Okey, 25 data per, saat. Okey, dalam satu saat dia dapat terima 25 data. Okey, contoh. Okey, dia sangat pantas. Close loop control system, sistem yang kitaran tertutup. Yang mana dia ada sensor. Okey, dia ada sensor-sensor dia. Input daripada sensor-sensor ni akan diberi kepada uh, ESP modul. ESP modul ni dia akan... Uh, apa nama tu? Kakelit lah. Dia akan terima data tu, dia akan kakelit. Apa yang perlu dibuat, dan dia akan hantar kepada dia punya apa nama tu actuator actuator iaitu pada bahagian brake lah pada bahagian braking sama ada brake pada bahagian tayar ataupun pada bahagian enjin enjin braking okey dan selepas itu setelah apa actuator bergerak sensor akan ambil alih lagi dia akan baca adakah keadaan kenderaan kita betul seperti yang kita nak okey jadi dia ada feedback bila ada feedback, benda tu dia akan berulang-ulang. Okay, dia akan pastikan kenderaan kita dalam keadaan yang stabil. It does this through control intervention of the drafting component. ESP use the vehicle braking system to assist in steering the vehicle. It can apply the brakes on individual individual wheel in order to counteract oversteer or understeer. Okay. Jadi ESP ni, ha, dia akan kontrol pada bahagian brake, pada bahagian braking, dia akan kontrol Salah satu tayar ataupun salah dua tayar pada kenderaan kita. Okey. Dia akan kontrol secara individu lah. Tayar tu dia akan kontrol secara individu. Untuk apa? Untuk nak mengelakkan daripada oversteer atau understeer. Okey. Jadi, ini paling basic dalam otomotif. Jadi, kalau awak tak tahu apa tu oversteer, apa tu understeer, susahlah. Okey. Understeer yang sebelah kiri ini. Okey. Ini adalah understeer. Sebagai so, contoh, kita punya intention adalah nak ikut pada sebelah kiri ni. Anda still terjadi bila kita, sebagai contoh, terlalu laju. Okey, terlalu laju. Okey, dia tak mengikut pada tempat yang kita nak, dia terbabas ke luar. Okey, dia akan pergi direct macam ni. Kita nak corner sebelah kiri, tapi dia pergi terus. Okey, walaupun tayar dah corner, tapi body setelah pergi juga. Okey, yang ni kepala pergi dulu. Ha bagi contoh understeer kita nak corner tapi dia tak nak dia tak nak corner. Dia pergi terus. Okey, kepala pergi dulu. Okey. Untuk oversteer pula, ini adalah oversteer. Bila kita corner, kita nak corner dia sikit tapi terlebih corner. Bontot pergi dulu. Okey. Dia corner, kita nak corner sikit dia tapi dia dah berpusing. Bontot pergi dulu. Belakang pergi dulu. Okay, belakang yang berpusing. Okay, untuk understeer, depan yang pergi. Oversteer, belakang yang pergi. Okay, ya? boleh. So, ini adalah dia punya ESC control loop. Ataupun electronic stability control. Dia punya sistem loop dia. Daripada kenderaan kita, dia akan attuators for brake and engine intervention measures estimate motion variable. Okay, sensor-sensor dia akan ambil bacaan pada kenderaan kita terutamanya pada bahagian steering dia ada sensor okey steering angle sensor kita nak pergi sebelah mana dan ada juga sensor-sensor yang lain di dalam kenderaan wheel speed sensor yaw rate sensor dan sensor, sensor lain dia akan bagi bacaan kepada kita punya apa nama tu uh, ESC modul okey jadi dia akan baca pada bahagian driver command driver command ni kita bawa lah bawa kereta ni driver kiri ke kanan ke Okay. itu driver command. Okey, dan vehicle respond. Adakah kita sebagai contoh kita corner kanan tu, adakah kereta kita pergi kanan ataupun dia pergi terus? Ha, dia macam anda steer tadi. Ataupun kita corner kanan sikit dia pergi terlalu banyak. Okey. Jadi itu adalah actual behavior. Jadi perbezaan antara dua ini control various okay, dia akan baca perbezaan dan dia akan pergi kepada controller for calculating correction correcting variable. Jadi ini dalam ESC modul ataupun ESP modul dia akan calculate lah. Okay. Jadi calculation dia tu dia akan kira berdasarkan pada variable 2 ni driver command dan juga vehicle respond. Okay. Jadi bila ada perbezaan yang ketara dia akan counter act balik. Dia akan cuba break salah satu tayar supaya kenderaan kita ikut kepada driver command. Okay. Ikut pada intention kita nak pergi sebelah mana. Okay. ESP enhance vehicle safety in the following ways. Okay, ini uh, ESP apa yang dia punya fungsi dalam sistem uh, keselamatan. It help to maintain directional stability in critical or extreme situation. ESP ni berfungsi selalunya untuk keadaan-keadaan yang kritikal. Dalam keadaan biasa dia masih berfungsi tapi kita masih boleh apa tu drive dengan selesa. Tapi bila keadaan yang kritikal sebagai contoh tiba-tiba uh, ada mangkuk ayun keluar kan. Ha, macam tu kan kalau tiba-tiba kita nak mengelak dia sama kita tak nak apa waktu understeer kita akan langgar dia oversteer kita akan pusing kita accident seorang-seorang jadi untuk mengelakkan tu ESP dia akan ambil alih untuk kontrol kita punya stability kenderaan Okay, it provide enhanced stability during everyday traffic situation like stopping diverkel accelerating etc okey membantu dari segi keselamatan kita untuk stabilkan kenderaan dalam keadaan pemanduan secara biasa. Okay. The combined action of ABS, ETC, electronic traction control and ESP improve braking distance, increase traction and better steering response in condition of improved stability. Jadi benda-benda ni ABS, ETC, ESP dia akan kontrol kita punya stability kenderaan. Okay. Uh, improve kita punya steering response dan juga membantu kita dari segi keselamatan. Okay. Ini adalah contoh rating, eh. safety rating. ini tak nampak. yang paling tinggi kat bawah ni sebenarnya adalah Volvo. Yang ni yang lama punya lah. Yang lama punya. Yang baru saya tak pasti. Mungkin Proton ada di dalam. Okay. So, how ESP work? Macam mana ESP berfungsi? Okay. ESP determine how the vehicle should respond in critical situation when operating near critical limit and monitor how the vehicle actually respond via sensors. Jadi macam yang saya cakap tadi sebelum ni, dia ESP dia akan tentukan keadaan kenderaan kita ke mana dia patut pergi berdasarkan kepada respon berdasarkan kepada input ataupun pemanduan driver kenderaan. Okey. Pada keadaan yang critical, jika kita belok secara tiba-tiba, dia akan respon sendiri untuk kita nak break salah satu daripada tayar supaya kenderaan kita masih stabil. Okay. The difference between the two is an error signal that is supplied to control actuator which attempt to minimize an difference by influencing the force acting at the tire road surface interface. Okay. Perbezaan antara uh, driver input, okay. saya pusing sebelah kanan, dan juga actual response. Kenderaan kita ni pergi sebelah mana. Okey. Kita pusing kanan. Adakah kenderaan kita pusing kanan. Jadi. Perbezaan dua tu. Okey. Jika ada beza yang ketara. Dia akan keluarkan error signal. Okey. Dia akan keluarkan error signal. Error signal ni lah. Yang akan. Uh, dibaca oleh. Uh, ESP modul. Sama ada dia nak control. Di bahagian tayar mana yang dia nak lock. Ataupun dia nak brake. Okay. The system uses the component of the anti-lock brake system and traction control system and can dynamically control brake force at individual wheels. Okay. Jadi uh, ESP ni dia akan gunakan ABS lah yang paling utama, komputer-komputer ABS dan juga TCS traction control. Jadi dia akan kontrol uh, brake secara individu. Antara empat tayar tu dia akan kontrol secara individu. Sama ada sebelah depan kanan dia, brake break ataupun sebelah belakang kiri ke dia break. Okay. Jadi dia akan break secara individu ataupun secara dua sekali. In addition, an interface to the engine control ECU allows control of wheel torque at driver wheels to adjust wheel slip rates as required. Okay. ECU juga dia akan control di dalam ESP. Lah. Di dalam ESP dia akan control pada bahagian wheel torque dengan cara dia akan control pada bahagian engine ok pada bahagian enjin macam mana kontrol pada bahagian enjin pada bahagian throttle kalau kita masih lagi tekan throttle time tu kita corner secara tiba-tiba okey ESP dia akan baca kalau input daripada driver dan juga jika dia perlu brek dia akan brek pada bahagian tayar dan juga dia akan brek pada bahagian enjin iaitu dia akan tutupkan sikit ataupun dia akan slowkan enjin tutupkan pada bahagian bagaimana Ha, pada bahagian throttle body. Tempat kita pijak tu kan. Ha, pijak throttle tu. Pada bahagian throttle body pun. Dia boleh. Kontrol juga. Untuk engine braking. Okay. To achieve this. The engine must be drive by wire. Drive by wire ni. Uh, sebagai contoh. Kita ada engine. Gen 2. Engine gen 2. Dekat bengkel kan. Ha, itu adalah jenis drive by wire. Yang mana pada bahagian throttle. Dia tak ada kabel dawai tu yang pergi ke throttle body. Semuanya wire. Ha, dekat bahagian throttle body dia cucuk wire. Dia tak ada dah kabel yang boleh pusing-pusing tu. Okay, itu dipanggil drive by wire. Okay, ataupun uh, elektronik throttle control. Okay, pada bahagian throttle dikontrol secara elektronik gunakan motor. Okay, yang tu pun dikontrol oleh ECU. Jika ada ESP, ESP pun dia akan kontrol sekali pada bahagian throttle. Untuk engine braking. Okey. Jadi ini adalah gambaran yang apa yang basic lah di dalam ESP system. Komponen-komponen yang basic yang ada di dalam ESP system, okey. Yang pertama adalah control unit. Okey, ECU dia ataupun pada bahagian ESP control unit. Okey, yang lain-lain adalah angle sensor steering angle sensor pada bahagian steering kita ni dekat dekat bahagian bawah steering tu dia ada sensor yang akan ukur pusingan kita punya steering. Kita pusing ke kanan berapa degree dia akan baca. Okey. Itu adalah steering angle sensor, monitor driver steering intention ke mana uh, driver nak pergi, sebelah kiri atau kanan. Okey. Speed sensor, wheel speed sensor pada setiap tayar. Okey, wheel speed sensor pada setiap tayar. Setiap tayar tu dia ada wheel speed sensor dia yang sendiri. Okey. Yang ketiga adalah rotation rate sensor. Okay, measure the vehicle lateral speed and rotation around its center line. Okay, pada bahagian ini. Ini adalah sensor untuk rotation. Dia akan sense kita punya kereta macam ni contoh. Ni depan kan? Ni depan. Ha, ni belakang. Dia akan baca macam tu. Ha, okay, macam patut ular pula. Ha, jadilah. Ha, ni kereta kan? Kereta kita. -kereta. kereta dia akan baca macam ni. Jadi paksi dia pada bahagian tengah-tengah, dia akan baca arah mana kita pergi. Okay. Ha. Jadi kalau kita kita roll roll over macam tu, dia buka roll over, ha, ni roll over. Dia akan pusing macam ni, ha, dia akan detect lah. Okay. Dia akan detect kita punya kereta kita, adakah kereta kita ni oversteer atau understeer. Okay. Seterusnya, okay. actuator, okay. powertrain control unit, ini pada bahagian powertrain atau pada bahagian enjin dan juga gearbox. Okey. Dan juga hydraulic control unit. Hydraulic control unit adalah yang akan bagi signal pada kita punya brake. Okey, yang akan control kita punya brake pada bahagian ABS. Okey. Jadi kita ada tiga controller yang utama yang mana controller ini ESP controller ataupun ESP modul, powertrain control unit, okey, PCM dan juga hydraulic control unit pada bahagian Uh, ABS modul. Tiga unit ni akan uh, sambung sekali melalui sistem CAN bus. Okay. Jadi, uh, the control unit normally the EBCM electronic brake control modules receive signal from. Okay. Untuk bahagian uh, braking ABS ni, dia akan dapatkan input ataupun dapatkan uh, data daripada sensor-sensor yang inilah. Wheel speed sensor pada bahagian tayar, steering angle sensor pada bahagian steering okay, lateral acceleration sensor sensor pada bahagian tengah kenderaan yang uh, akan ukur kita pergi ke depan ataupun macam tu yaw okay. sensor ok yaw yang macam tu lah ok lateral dia akan pergi ke depan yaw ni yang akan Ia akan baca keadaan yang macam tu ok ni kereta kita kan? tadi depan ni belakang ok ini atas lah, atas pok kereta dia akan baca Okay, pergerakan yang macam tu Okay, yaw sensor yang ke, yang seterusnya adalah roll sensor roll dia akan baca uh, macam ni apa itu ni kereta kan kereta kita ha kereta dia akan baca yang macam tu ini rolling Okay, roll yaw macam tu yaw macam tu ah susah nak tunjuk ah yaw macam tu Rule macam tu. Okey. Sensor-sensor tu semua ada dalam kenderaan. Ada di dalam selalunya pada bahagian tengah. Okey. Ataupun pada bahagian enjin ataupun pada bahagian di dalam dashboard. Uh, brake pressure sensor. Brake pressure sensor pada bahagian uh, sistem brake. Okey. Jadi sensor-sensor ni semua akan bagi signal kepada elektronik brake control modul pada bahagian apa ABS. Okay, ABS ni dia akan sama sekali dengan ASP ya. It also communicate with other control unit through the CAN bus. The sensor basically let the apa benda tak dapat baca tu know the current status of the vehicle. Okay, semua is apa modul ni dia akan bersambung, dia akan uh, dikongsikan data-data tu melalui sistem CAN bus. Okay. Yang mana semua sensor ni dia akan kongsikan keadaan semasa ke ESP modul okay. dan juga ECU okay. melalui sistem CAN bus control area network ok ni contoh-contoh dia lagi ok hydraulic unit ini pada bahagian brake active brake servo pressure ok pada bahagian uh, brake servo throttle control throttle bar control sensor ok sensor pada bahagian throttle control pada bahagian throttle body engine control unit ECU ESP, TC, Traction Control ataupun Electronic Stability Program, Warning Lamp and Switch. Ini pada bahagian uh, instrument panel. Steering Wheel and Steering Wheel Angle Sensor pada bahagian steering kenderaan. yaw Rate and Lateral acceleration Sensor pada bahagian tengah kenderaan. Okay. Maksudnya di bahagian bawah dashboard. Yang ini dia akan uh, baca keadaan kita punya kereta kita tu, jantung ke, atau tengah pergi depan ke. Okay. Dan yang lain-lain ini semua disambungkan melalui sistem CAN bus. Okay. Okay, komponen utama untuk bahagian uh, ESP iaitu pada bahagian ABS eh, iaitu hydraulic unit. Okay, hydraulic unit execute the command from the control unit and regulate via solenoid valve the pressure in the wheel brakes. Jadi, uh, pada bila kita tekan brake untuk ABS eh, contoh ABS tekan brake hydraulic unit inilah yang akan regulate ataupun yang akan control di mana Uh, pressure tu akan dihantar ke kita punya tayar, ke kita punya brake. Okay. Dia kontrol melalui solenoid valve. Di dalam kita punya hydraulic unit tu dia ada solenoid valve. Solenoid inilah yang akan uh, yang akan kontrol buka tutup buka tutup untuk kita punya brake tu. Okey dan juga dia akan kontrol uh, brake yang sebelah mana yang akan beroperasi. The hydraulic unit the hydraulic connection between the master cylinder and the wheel cylinder. Okey. Jadi daripada kita punya brake pedal, brake servo, sambung ke belakang iaitu uh, master cylinder. Master cylinder brake kan. Keluar wire tu, keluar, keluar wire pula. Keluar hose daripada master cylinder tu dia akan pergi ke hydraulic unit dahulu. Hydraulic unit lah yang akan kontrol untuk ABS. Lepas daripada hydraulic unit, barulah dia akan hantarkan pipe ke kita punya brake. Brake depan, brake belakang. Okay. It is located in the engine compartment di dalam ruang enjin. The control unit takes over the electrical and electronic task as well as the control function of the system. Jadi, control unit atau ataupun ABS control unit yang akan control segala sistem di dalam hydraulic unit ini. Okay. Okey, ini contoh hydraulic unit uh, yang ada pada kenderaan untuk sistem ABS. Okay. Jadi awak tengok hos-hos ni adalah hos yang akan dihantar kepada bahagian brake dan satu lagi adalah hos daripada master cylinder. Dia duduk di tengah-tengah lah antara master cylinder dengan uh, individual brake, brake depan atau brake belakang. Okey, seterusnya wheel speed sensor pada bahagian tayar. Okey, speed tayar. The control unit use the signal from the wheel speed sensor to compute the speed of the wheel. Okay, jadi setiap tayar tu dia ada uh, sepatutnya dalam penggunaan yang rata ataupun penggunaan yang jalan lurus, speed adalah sama untuk ke empat-empat tayar. Jadi kalau kata salah satu tayar tu dia ada uh, speed dia berlainan, ECU dia akan baca bahawa tayar tersebut mengalami uh, gelincir ataupun slip. Jadi TCS akan memainkan peranan. Okay. It measure the wheel speed in the contract free wave via magnetic field. Okay. Uh, pada bahagian tayar tu, yang mana yang ada, selalu kalau awak tukar, apa nama tu, uh, contohlah macam kereta Myvi saya kan, kereta tayar kat belakang saya, bahagian hub tu, hub saya ada bunyi, bearing dah rosak. Bila saya nak tukar hub tu, nak pasang, nak pasang tayar tu, okay. dia ada sensor keluar satu. Jadi kalau kereta yang ada ABS, dia ada sensor pada bahagian hub. Okay, dia akan gunakan sistem magnetik untuk baca keadaan pusingan tayar. Okay. ini okay, contoh wheel speed sensor. Untuk sistem yang ada ABS, dia ada wheel speed sensor. Walaupun brake drum ke, ah, uh, drum brake ke ataupun disc brake, dia mesti ada. Selanjutnya, steering angle sensor. Okay, sensor yang ada pada bahagian steering wheel, okay, pada bahagian steering kenderaan tu Dekat tengah. Okay, the task of the steering angle sensor is to measure the position of the steering wheel by determining the steering angle. Okay. Tugas dia adalah nak baca berapa sudut kita punya steering. Kita pusing ke kanan berapa degree, kita pusing ke kiri berapa degree, pusing banyak berapa degree lagi. Okay, dia akan baca uh, sudut putaran kita punya steering from the steering angle the vehicle speed and the desired braking pressure on the position of the accelerator pedal the driving intention of the driver is calculated desired state jadi berdasarkan pada input-input tu steering angle okey vehicle speed dan juga braking pressure keadaan dekat brake brake kita kalau kita tekan brake braking pressure also accelerator pedal pada bahagian tekan minyak berapa bukaan kita tekan minyak itu semua adalah driver intention ataupun intention input yang driver bagi driver nak, bagi, nak pergi mana jadi itu yang kita bagi input kepada sensor-sensor tersebut jadi benda ni lah yang akan dibezakan uh, dengan keadaan kenderaan Okay. ini adalah contoh steering angle sensor yang ada pada bahagian steering wheel pada bahagian bawah Okay. yaw rate and lateral acceleration sensor Okay. Yaw rate lateral acceleration sensor ini adalah untuk uh, sensor untuk nak tengok keadaan kereta kita lah. Ha. Okay, dalam keadaan lateral uh, acceleration, kita bergerak ke hadapan. Yaw, macam tu. Okay, dia akan baca pusingan kenderaan kita tu. Okay. Yang ini yang akan uh, beri data keadaan kenderaan awak. Yaw okay. rate sensor register all the movement of the vehicle around its vertical axis. Vertical tegak. Okay, tegak macam tu. Peta macam ni. Vertical axis tegak. Okay. Jadi ada pergerakan yang macam tu. Dia akan baca. In combination of the integrated lateral assist sensor, the status, the status of the vehicle, actual state can be determined and compared with the driver's intention. Yang tadi, yang sensor-sensor yang sebelum ni, dia dapat uh, input daripada driver. Dia akan bezakan dengan keadaan uh, your ni. Keadaan kereta kita. Dia pergi macam mana? Adakah kita korna kanan, dia pergi kanan? Ataupun dia pergi setegak? Ha, jadi, perbezaan itulah yang akan diambil oleh uh, ESP modul untuk dia nak buat perbezaan. Okey, ini ya. Contoh, your rate and sensor. Communication with engine management. Setiap sensor-sensor ECU di dalam kendaraan kita dia ada communication, dia ada perhubungan, okay, dia ada connectivity, dia uh, dihubungkan melalui sistem data bus. Okay. DSP, DSP control unit is able to communicate with the engine control unit. Jadi setiap control unit dia, dia akan disambungkan dengan sistem CAN bus. Okay. okay CAN bus, tahu kan bus tu apa? Bus tu bus lah. Ha, bus sekolah lah semua kan. Apa tujuan bus? Bus adalah untuk menghantar. Okey, bas sekolah hantar murid sekolah. Bas ekspres menghantar penumpang penumpang dalam jarak yang cepat. Okay. jadi uh, CAN bus dia menghantar data dalam jarak uh, dalam tempoh yang sangat cepat. Okay. CAN adalah Control Area Network. Okay. Network yang kita kontrol di dalam kenderaan. Bus penghantaran data. Jadi dia hantar data daripada sistem-sistem sistem di dalam kenderaan kita ni dia akan kongsikan dengan semua uh, unit. Okey. Okey, tak ada apa. okay? ini adalah uh, data bus connector. Jadi setiap ECU ECU ataupun modul-modul di dalam kenderaan kita dihubungkan melalui wire CAN bus dan akan dihubungkan melalui data bus connector ni. Data bus connector ni macam terminal lah, satu terminal, terminal bus. <laughs> terminal bas-bas daripada Sibu, daripada Sariki, semua tu semua kumpul dekat kucing ha, Kuching Central. Ha, macam tu lah. Okay. Jadi macam yang saya cerita juga tadi, the ESC control unit compass the driver's intention direction. Jadi dia akan baca uh, keadaan di mana driver tu nak pergi. Monitor steering angle. Steering angle kita sebelah mana. Okay. To the vehicle actual direction. Kenderaan kita tu, adakah dia ikut apa yang kita nak? Kalau tak ikut, okay, perbezaan itulah yang akan dia baca dan juga dia akan kontrol melalui ESP modul. Okay. Apa yang dia kontrol adalah individual front or rear wheels and reducing engine power output. Jadi dua benda yang dia akan kontrol iaitu pada bahagian uh, braking tayar dan juga braking pada bahagian engine. Okay, ini contoh gambaran uh, yang sebelum sama juga macam sebelum ni okey jadi kalau kata kereta kita kita nak pergi terus vehicle direction contoh kita nak pergi nak corner kita nak corner kenderaan kita pergi terus nah jadi dia ada perbezaan dekat situ kita dah corner kereta kita pergi terus dia tak corner jadi bila dia tak corner okey ESC ataupun ESP sistem dia akan baca perbezaan itu dan terus buat keputusan untuk brake pada bahagian tayar belakang sebelah kiri ni. Bagi contoh. Okey, tayar sebelah kiri ni. Bila dia pergi straight, kita padahal dah corner, dia akan break tayar belakang jadi kereta kita akan corner. Macam tu. Okey. Jadi counter active force help car move to the left. Jadi dia break satu tayar, kereta kita dapat corner dengan baik. Kalau contoh kalau kita mengelak benda, okey. Dia dah break satu, lepas tu dia akan break depan pula, dia kita akan jadi straight balik. Macam tu. Okay, dia akan kontrol salah satu tayar. Okey, ini contoh yang kalau hijau with ESC, yang kalau merah without ESC, yang tak ada ESC. Jadi, bila kita nak corner, sebagai contoh ada halangan kat depan, kita nak corner, okey. Ikut sebetulnya, kita nak pergi sebelah kanan, tapi tiba-tiba understeer pergi terus, okey. Jadi, dia akan cuba brake tayar kita yang sebelah kanan belakang supaya kita punya kereta dia pergi macam tu okay. when a driver oversteer ini bila oversteer pula Okay. sebagai contoh kita nak pergi ke kanan tiba-tiba kereta kita apa nama tu berpusing ha, dia dah berpusing dia berpusing macam tu jadi cara dia adalah ESC dia akan applies brake to the left front wheel. Okay. Bila kita nak pergi direct, tapi tiba-tiba dia berpusing, dia akan brake tayar satu. Tayar sebelah depan supaya kereta kita tu dia akan counter balik. Dia akan counter. Counter active force keep car from skidding to the left. Okay. Dia akan mengelakkan kereta kita daripada berpusing. Okay. Ini pun sama untuk bahagian uh, oversteer. Bila kereta kita tiba-tiba oversteer dia akan break salah depan pada bahagian depan tayar depan untuk nak mengelakkan daripada terus oversteer okey dia akan stack uh, break satu saja tayar okey jika tak ada ES apa elektronik stability program dia akan berpusing macam nilah oversteer bila ada ESC ESP dia akan break tayar depan ni dia akan break tayar depan Okey, depan sebelah kiri ni, jadi kereta kita akan pergi ke situ. Okey. ESP system use an indicator light or the message center on the dash to tell the driver when the system is active. Jadi bila ESP ber, apa berfungsi, kita tengah corner, okey. Tengah corner dengan apa laju, tengah ESP berfungsi dia akan keluar indicator dekat kita punya dashboard kita punya uh, instrumen panel lampu akan menyala. Okey lampu yang menunjukkan apa ESP tu dia akan menyala ataupun klik-klik. Okey. A lamp or message center will also inform the drivers when the system is turned off. Jadi kalau kita tengah uh, kalau kita off kita tekan button yang ESP off, lampu ESP juga akan menyala. Yang menyatakan lampu ESP uh, ESP system kita kita matikan. Okey. Jadi kalau lampu ESP menyala satu kita tengah pakai ESP, <laughs> ESP tu tengah bekerja ataupun nombor dua kita dah off. Okay. If the control unit detect a problem in the system, it may shut down the system and alert driver of needed service. Jadi kalau kata sistem ESP kita ada problem juga, lampu akan menyala. Sebagai contoh, lampu ABS. Kalau kata brake kita dah jam dan sebagainya, lampu ABS ataupun lampu ESP dia akan menyala terus. Itu nak menunjukkan kepada kita, ada berlakunya kerosakan pada sistem brake kita. Also, many ESP system have a off switch so the driver can disable ESP for example when stuck in mud or snow. Okay. Yang kalau contoh, uh, tayar sangkut dekat lumpur ke, okay. parking, kita parking dekat padang, tayar tiba-tiba sangkut kan. Jadi kita nak tak nak ESP apa jalan, kita boleh off kan dia. However, ESP default to on when the ignition is start. Okay, bila kita start engine dia, ESP memang automatic dia akan on kecuali kita off kan dia. When the, the system has been turned off by the driver, a warning lamp or message display. Macam saya cakap tadi, bila kita tekan off, lampu ESP dia akan menyala pada bahagian dashboard lah. Okay, ini adalah contoh lampu. Lampu ABS. Kalau ABS, dia akan tulis ABS ni. Ataupun gambar tayar ada seruan. Okay, ATC and ESC warning lamp. Okey, contoh macam ni. Okey, ataupun brake warning lamp. Jika ada lampu ni menyala, mana kata ada berlakunya kerusakan uh, kerosakan ataupun benda tu setengah berfungsi. Okey, setengah berfungsi. Mana kata ESP tengah jalan. Bila ESP dah, dah bila kita, apa, ESP tu dah padam, mana kata kita dah drive dalam keadaan biasa. Okey ataupun kita offkan. <laughs> ESP dia akan menyala. Okey. So uh, itu saja setakat ini untuk bahagian ESP system. Jadi saya akan bagi assignment dekat kamu. Okey. <laughs> assignment dia adalah uh, presentation. Okey, presentation. Saya nak setiap kamu buat video presentation berkenaan dengan ESP Electronic Stability Program di dalam Uh, video kamu tu kamu boleh buat lah macam mana, contoh awak nak buat bentuk macam slide macam ini ke ataupun awak nak rakam video awak nak pergi dekat kereta tunjuk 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 pun boleh tak ada masalah okay. bergantung pada kreativiti kamu saya nak kamu buat video berdurasi 3 ke 5 minit sahaja okay. tajuk dalam presentation tersebut adalah Electronic Celebrity Program ada dua benda yang awak kena ceritakan. Nombor satu adalah the main component of ESP. Komponen utama di dalam electronic stability program. Dan yang kedua, how ESP works. Bagaimana ESP berfungsi. Terangkan dengan ringkas dalam tempoh 3 ke 5 minit. Okay. Buat video dan saya akan berikan link untuk kamu hantar video presentation tersebut. Okey. Uh, tarikh akhir untuk hantar assignment ini adalah pada hari Isnin. Isnin last. Selepas itu saya akan tutup dan tak akan terima siapa yang hantar lambat. Okey. Ah uh, presentation boleh dalam bahasa Inggeris atau dalam bahasa Melayu. Tak kisah. Jadi awak cerita apa yang awak faham. Okey dalam tempoh 3 ke 5 minit jangan lama-lama. Okey. Tu saja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye bye.